Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni saya nak review sikit pasal motor Forza saya ni. Forza 250. Honda Forza 250 yang begitu cantik sekali lah daripada pandangan mata saya. Saya review ni adalah berdasarkan apa yang saya fikirkan lah. Bukan pasal orang lain tu, saya tak tahulah kan macam mana dia punya pendapat. Tapi pendapat saya sebagai seorang penunggang motosikal yang marhain lah, bukannya kaki motor sangat, tapi saya berminat dengan sebuah skuter. Jadi kenapa saya pilih skuter Forza ni? Jom kita tengok apa yang menarik tentang Forza ni. Mula-mula sekali kita tengok di bahagian hadapan. Pertama sekali lampu dia. Tengok. Kalau tengok betul-betul tenung, betul-betul dia macam ada dua anak mata dengan hidung lah. Nampak garang eh. Macam transformer pada. Ini paling cantik sekali lah mata dia punya lampu depan ni. Ini kalau buka lampu kejap lagi kita tengok, dia macam ada sayap. Ini memang terbaik Honda buat. Okay, signal Forza ni, dia ada orang cakap capang lah kan. Capang dia memang standard Europe punya lah. Dia style skuter Europe ni semua standard, apa ni, skuter dia capang-capangnya. Memang agak susah kalau kita nak cilok, nak ride dalam bandar, sebab kita nak cilok-cilok tu kan, memang kena berhati-hatilah sebab dia memang capang. Kalau daripada sini tengok, dia makan space lah. Okay. Tapi jangan risau, sebab apa, kalau saya kalau nak cepat, saya akan bengkokkan dia macam ni. Saya akan bengkokkan dia macam ni. So dia jadi slim sikit. Jadi senanglah kita nak cilok-cilok. Tapi hati-hatilah nak pandang belakang tu. Okay, kita turun bawah sikit. Tengok dekat sini. Tulisan besar ABS. Maksudnya brake dia, brake system dia bukan biasa-biasalah. Ada ABS semua. So ini dia punya disc brake. Tapi kalau tengok orang modify, banyak yang tukar ke Brembo lah apa kan. Tapi bagi saya lah, kalau saya ride, saya rasa puas hati lah dengan brake ni. Tak perlu kot tukar kot. Tapi kalau nak cantik, nak bagi nampak premium, tukarlah kan. Okay, daripada segi tepi dia, okay, yang ni pun kalau kita tengok jauh kan, ini memang shape yang cantik. Ini dekat sini dia, kalau tengok dekat-dekat, dia macam ada macam bentuk carbon lah. Daripada tepi, kalau kita tengok rim dia pula, rim dia yang standard ni pun memang cantik. Honda bagi cantik, bukan rim pekaknya, rim cantik. Cara Honda pasang motor ni nampak sangat berkualiti. Dia bukan macam kasar ataupun tak kemas lah. Bagi saya sangat berkualiti. CBU kot kan, Thailand pasang. Okay, sekarang kita ke depan sikit, bahagian meter dia. Okay, awal-awal lagi meter dia memang nampak premium, nampak macam meter kereta. Ini skuter je ni, tapi meter dia nampak mahal. Kejap lagi kita buka. Sekarang kita tunjuk bodi dulu. Kat sini ada button high beam. Lepas tu yang ni yang paling best sekali. Sekejap lah, saya buka lah. Okay. Sekarang saya nak buka. Okay, sekarang ni kat sini lah patutnya kita pusing ke air. Buka. Lepas tu kalau nak start lah. Okay, mulai bila kita dah switch on, lampu depan ni dah mula. Lampu yang wings ni dia dah menyala dah. Lepas tu dekat sini nampak tak macam mata. Ini signal capang ni,
tawa juga, oh nak buang pun sayang oh. Tapi kalau nak pergi nampak Thailand punya look, kena buka lah juga kan. Ok, saya nak tunjuk macam mana start, tapi kena pegang kamera, kena lepas dululah. Ok, dah start. Start tadi dekat sini lah. Ok, on off emergency button. Kita nak on, kita kena tekan dua-dua belah tangan lah break dia. Sebab tu lah nak tunjuk pun susah ni. Start dah. Apa? Okey, kita tengok ni. Ah, yang ni paling istimewa lah bagi saya, Honda Forza ni, dia buat benda ni lah. Tengok ni lah. Nampak. Up. Up. Down. Canggih eh. Meter dia, okay, banyaklah information kat sini. Nanti tengoklah channel lain kot, dia orang boleh cerita lah apa function ni. Function ni saya tak faham sangat, baru beli kan, pakai je lah dulu. Okay, macam mana nak buka minyak dia? Tekan ni. Okay, jom tengok je dulu. Pusing ke sini. Lepas tu baru tekan. Tekan ni, tapi tadi sangkut sikit lah, tak tahu kenapa. Tempat minyak dia 11 liter lebih kot. Okay, lepas tu dah pula. Yang ni untuk seat pula, tekan. Okay, tapi pastikan kita ini menghala ke sini seat. Okay, tengok dia punya tempat space dia sangat besar. Boleh letak 2 biji helmet, satu full face, satu helmet biasa. Lepas tu dia bagi ni, dia bagi ni lah yang best ni. Okay, nampak tak ni, divider. Divider ni kita boleh letak kat sini, kita boleh letak kat sini, kita boleh letak macam-macam lah. Pusing ke sana, pusing ke sini, letak, letak divider dia. Dan yang paling seronok lagi, dia ada pula ruang tepi ni, tak kacau lah space yang main ni. Tempat letak dia punya gadget. Okay. Ini saya pernah beli beras. Hari tu saya beli beras, letak dalam ni. Beras 10 kilo tu memang muat. Kita beli beras kan. Okay. Daripada segi pemandangan dari sisi tepi dia macam ni, nampak gemuk, nampak tough, nampak comel, cabi ke apa. Tapi bagi saya sedap mata memandang lah. Kalau kita tengok enjin ni, enjin dia kan, dia punya cover set dia ni, cover enjin dia dengan apa ni, apa benda ni, tempat air filter ke apa kan, dia punya tempat ni nampak premium tau, nampak kemas. Saya tengok dekat sini, saya memang nampak dia cantik kemas. Nampak tak dia punya shape apa semua. Ini belum tukar carbon lagi ni. Tukar carbon lagi cantik. Okay, ini tempat pijak seat belakang. Pilihan boleh pijak situ. Dia kuat eh. Boleh berdiri atas ni. 100 kilo pun boleh ni. Okay. Apa lagi nak tengok? Seat dia. Seat dia yang datang standard ni, bagi saya kemas lah. Kemas. Memang ada aksesori yang lebih cantik, tapi bagi saya kemas. Ada dua colour, kelabu dengan black. Nampak macam jahitan dia pun semua kemas lah. Standard pun dah ok. Tapi bila nak, kita nak modify tu, boleh lah pakai yang lebih cantik lagi, kulit, kulit lain pula kan. Lebih cantik lah ni. Tempat duduk dia pun lembut. So far saya ride memang selesa lah. Memang kadang-kadang mengantuk pun ada, sebab selesa sangat. Memang best. Seat dia memang selesa. Duduk belakang pun luas. Memang besar. Memang selesa sangat. Kita tempat pegang ni, tempat kalau kita nak double stand, kita kena ada benda ni.
supaya senang nak double stand kan. Okay, cuba dia standard macam ni lah. Boleh lah nak kata cantik sangat, standard kan. Tapi ada kebanyakan kawan-kawan dekat grup Forza ni, dia orang tukar lah, Profender lah, Olin lah, apa YSS lah, macam-macam lah. So tak lama lagi, kalau ada rezeki kita tukar. Okay, nampak tak enjin kemasan ni? Memang kemas. Saya suka tengok kerja Honda ni, dia kemas. Even dia punya exhaust standard pun nampak kemas lah. Ini adalah pandangan daripada belakang. Pandangan daripada belakang paling seksi dah bagi saya. Kalau kita ambil daripada sini, tengok. Seksi betul. Dia punya lampu, jarang saya tengok orang tukar lampu ni. Sebab lampu dia dah memang datang warna putih. Dekat dalam warna, dalam merah lah. Tapi dia dah datang siap warna putih kan. Memang cantik. Tak nampak lagi orang tukar lampu belakang ni. Okay. Ni semua tukar karbon cantik kan. Ni lampu emergency. Dia tak light. Nampak? No signal menyala. Tengok ni. Macam motor besar kan. Dia emergency. Double signal. Double signal. Takkan nak bunyi macam superbike pula kan. Nampak lampu dia dah nyala. Siang tak nampak sangat lah. Kenapa saya suka motor ni eh? Pertama sekali sebab cantik lah. Color dia pun rare, tak sama dengan color motor-motor lain. Tapi yang ni semua boleh tukar. Tapi datang standard macam ni pun dah nampak cantik lah. Lain pada tu, minyak dia jimat. Full tank dalam RM21 buat harga minyak sekarang lah. RM21 dah full tank. Dah boleh pergi sampai Fraser Hill, kota balik Kota Shalam. Jimat betul minyak dia. Okay. Lepas tu dia punya lampu, lampu depan, lampu belakang, memang premium lah nampak. Memang tak menyesal lah. Okay. Riding position dia pun tak apa ni, tak melenguhkan lah. Kira kita nak jalan jauh pun semua memang sedap, tak rasa penat. Dalam 200-300 km rasa tak penat. Itu yang penting. Naik skuter ni orang nak relax-relax je. Bila nak relax-relax tu, kita perlu pilih motor yang bersesuaian. Naik skuter ni bukan sebab nak laju. Naik skuter ni sebab kita nak santai. Sambil-sambil memandang keindahan alam kan. Menikmati keindahan alam. Ride for, nak pergi breakfast kan. Memang ambil anak sekolah apa semua memang sedap. Tak tahu nak habis. Memang best lah motor ni. Kalau hampa tak percaya, hampa try test ride. Ni saya review on behalf of pandangan daripada mata saya dan perasaan saya lah terhadap motor ni. Sebab orang lain mungkin different pendapat, tapi bagi saya, saya memang puas hati sangat dengan motor ni. Maintenance pun tak mahal sangat, 100 lebih lah servis dia. Kalau normal servis. Tapi saya baru servis sekali lah. Lepas ni tak tahu lagi. Okay. Tayar standard dia pun, untuk Kona ni, untuk main lap, bagi saya tak ada masalah. Memang selesa. Tak ada
membuang-buang. It's okay lah. Kan? Tayar standard bagi saya Forza ni dah baik dah. Tapi mungkin ada tayar yang lebih baik lagi. Kalau you all minat skuter, saya rasa motor ni adalah salah satu pilihan yang terbaik lah. You all kena consider, compare dulu, try ride dulu motor ni. Kalau kalau dekat showroom mungkin tak ada, tapi kalau kau jumpa kawan-kawan yang ada, yang dah pakai motor ni, boleh try test ride dulu. Saya garanti lah, memang akan jatuh cinta lah dengan Forza ni. Okay, itu saja saya punya review secara spontan lah. Tengok secara close up dashboard dia. Premium. Ha. Nampak mahal lah. Memang sesuai dengan harga dia pun mahal sikit lah. Tapi tak mahal lah macam BMW. Tapi boleh lah. Cantik kan? Okay, jom. Inilah jet ski darat saya.